Selanjutnya, Sarawak merupakan negeri ketiga tertinggi yang mencatatkan kes keganasan rumah tangga selepas Selangor dan Kedah dengan merekodkan sebanyak 473 kes pada tahun lepas. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Sri Nancy Sukri berkata, walaupun jumlah kes ini mencatatkan penurunan sebanyak 24.2% berbanding tahun 2022, namun ia bukan satu perkara yang bagus memandangkan Sarawak masih berada di tangga ketiga masalah keganasan rumah tangga. Tanggungjawab membanteras keganasan terhadap wanita bukan hanya terletak di bahu kerajaan semata-mata. Sebaliknya merupakan tanggungjawab bersama yang harus dipikul oleh semua pihak, termasuklah masyarakat setempat. Jadi oleh itu, penubuhan skuad wajah merupakan langkah positif ke arah membangunkan kolaborasi yang baik antara kerajaan dan masyarakat untuk mengatasi isu keganasan terhadap wanita. Kesedaran dan pemahaman mengenai isu ini penting untuk memastikan keharmonian dan kesejahteraan masyarakat tercapai. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis perasmian program Semarak Skuad Wajah Negeri Sarawak 2024 di sini pada Sabtu. Beliau juga Ahli Parlimen Santubong memberitahu penubuhan SW pada tahun 2021 adalah sebagai penggerak utama dalam komuniti dan sebagai first responder dalam menghadapi isu sosial di samping memberikan sumbangan penting kepada pembangunan sosial dan memperkuatkan masyarakat yang penyayang dan prihatin. Jadi skuad wajah juga bertindak sebagai sumber rujukan untuk masyarakat dalam menangani keganasan terhadap wanita dan membantu mangsa merujuk kes kepada pihak berwajib serta mendapatkan bantuan profesional. Terdahulu, Dato' Sri Nancy telah menyertai program Sembang Santai Bersusah yang bertajuk Kepimpinan dan Wanita bersama dua ahli tetap Majlis Wanita Keluarga Negara iaitu Dato' Dr. Rashidah Bolhasan dan Datin Sri Angeline Ujang dalam mengupas topik pemerkasaan wanita dalam kepimpinan negara ini. Hadir sama Pengerusi Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN Dato' Sri Rohani Abdul Karim, Ketua Pengarah Jabatan Pembangunan Wanita JPW Dr. Wan Nur Istisam Wan Ismail, Ketua Pengarah LPPKN Abdul Syukur Abdullah dan Pengarah Institut Sosial Malaysia ISM Dr. Faridah Awang.